Hai semua, hari ini saya mahu bawa anda meneroka ke pusat sumber Pusat Sains Negara Kuala Lumpur. Pusat Sains Negara tidak terhad kepada pameran galeri sains sahaja, malah turut mempunyai pusat rujukan buat para pengunjung. Tidak kiralah anda pelajar mahupun ibu bapa, jika mahukan informasi dan bahan rujukan berkenaan dengan sains, bolehlah berkunjung ke sini. Jika anda seorang yang suka bidang kimia, The Elements yang diterbitkan oleh Theodore Gray amat sesuai untuk anda. The Elements adalah sebuah buku yang menerangkan tentang atom dengan lebih mendalam. Selain penerangan yang lengkap dengan menggunakan gambar, ia turut disertakan dengan infografik yang mudah difahami untuk semua peringkat umur. Jadi, tiada masalah bagi mereka yang baharu dalam bidang ini. Jadi, kepada sesiapa yang berminat tentang buku ini, datanglah ke Pusat Sumber Pusat Sains Negara. Anda juga boleh menjadi ahli kelab Pusat Sains Negara dan mendapat kemudahan pinjaman buku. Untuk maklumat lanjut, hubungi nombor tertera.